Kamar mandi. Siapa? Pauna no, Bob. Pauna no. Lagi papan. Lalu macam mana tu? Macam tu tak kaya. Lagi kaya kamar mandi. Ini kamar mandi. Se. Ikut. Ini kamar mandi ni. Bagaimana kamar mandi? Kenal. Salah 5 minit toro, 6 minit deh sih. Biru lah lah. Kanan. Ah, 6 minit sih an. Okay.